Oh, seorang lagi naik. Nampak oh. Oh. Naik balik dia turun dia tu. Haa, tu. Oh, saya kau lagi. Oh. Give up terus. Oh, ada tu golik. Oh, dia naik balik. Oh, dia try balik, dia try balik. Ninja warrior. Dia try balik. Oh, okay, ni main-main. Oh, dia try balik. Another challenger. Sad. Here you go. Bagi encouragement. We can do it. Another one. Oh, never mind then. So sad. Oh, yang mayat siap ke bawah. Yang ni. Ini nightmare. Don't you feel silly? Don't you feel stupid? Don't you feel a little ashamed? Wow, dah lepas. Jangan terbakar macam lari. Dengan lompat. Did you see that? That guy just went one loop. Dia terjadi red doll.